Okay, this video is to explain the next rule to apply to determine or to write down the electronic configuration. Yeah, the previous slide I already explained to you the Aufbau principle. Yeah. Okay, the next two is first is Pauli exclusion. Yeah, Pauli's exclusion principle. So the definition of Pauli exclusion principle mean he said that there is no electron have the same four set of quantum number. Okay, so as we know, we have quantum number, we have N, L, M, and S. Yeah, principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number, and spin quantum number. Yeah, so every electron, have their own N, L, M, S set. Yeah, this is we call it set. Yeah, set quantum number. Yeah, jadi kalau secara ringkasnya macam ni. So this is your nucleus, nucleus. This is your petala. Okay, for example, you have electron here. This electron, they have their own N, L, M, S value. Okay, and then let's say you have another electron here. This electron also have their own N, L, M, S. Let's say you have another electron in level 4 or orbital 4. This electron also have their own NLMS. Let's say you have another electron here. Okay, this electron also they have their own NLMS. Both NLMS set for this electron is not similar. Yeah, dia tak boleh mempunyai nilai yang set yang sama. Maybe this one is similar. Okay, maybe N is similar for electrons. Okay, for this electron, for example ini kan dia petala 4 kan. That means N dia sama lah. N dia sama L ya. N dia 4 ya. L dia mungkin juga sama. L dia mungkin kosong. Ini pun kosong. M dia pun mungkin sama. This is kosong, atau negatif 1 atau negatif 1. Okay, tapi mungkin dia punya S tak sama. Okay, S dia ini kan kita ada dua jenis. Satu yang negatif setengah. Satu lagi adalah positif setengah ya. So elektron ni sometimes dia semua tak sama. Sometimes dia ada yang sama. Tapi at least ada satu yang tak sama. Okay, so maksudnya Pauli exclusion principle ini dia kata there is no electron, elektron dalam yang mengelilingi nukleus. Semua elektron yang mengelilingi nukleus mempunyai set quantum number yang unik. Dia tak sama setiap elektron ya. Dia punya N, L, M, S set. This is what we call a set. Set dia mesti when we talk about set kan, four quantum numbers inilah dia. N, L, M, S ya. Elektron ni mesti ada N, L, M, S. Setiap elektron ya, dia mesti ada alamat dia, ada N, L, M, S. Macam kita lah. Rumah kita kan mesti ada nombor rumah, jalan, kampung dan PO box, postcode dan negeri kan. Semua rumah macam tu, dia mesti ada nombor rumah, jalan, postcode dan negeri ya. Jadi macam tu juga elektron, dia mesti ada set yang sama. Set 4 ni, tapi dia mesti tak sama. Mungkin dia taman yang sama. Okay, taman yang sama, taman harmoni contohnya. Jalan yang sama, jalan 12A. Okay, postcode yang sama, tapi rumah dia lain-lain kan. Rumah dia mana boleh sama kan. Rumah dia mungkin di rumah hujung sekali dan satu lagi rumah tengah-tengah lah. Ataupun dia taman yang sama, lorong lain-lain kan, macam tu ya. So maksudnya elektron ni sama macam alamat rumah lah. Dia alamat rumah tak ada satu alamat rumah yang ada sama untuk dua rumah kan. Okay, itu konsep dia. So Pauli dia kata tak ada satu set elektron yang mempunyai quantum number yang sama ya. So maksudnya elektron dia unik. Alright, so dia digambarkan dalam orbital diagram adalah seperti berikut ya. So elektron ni, okay, if you want to write down the electronic diagram, orbital diagram, arrow ini refer to electron ya, electron. Okay, one arrow means one electron ya. Jadi maksudnya di sini satu arrow ni mewakili satu elektron, dia menghadap ke atas means dia adalah S, dia adalah positif setengah ya. Jadi kalau ini satu lagi, dia pun S sama dengan positif setengah. Okay. Positif 1/2 ya. Jadi maksudnya ini salah lah. Because dia kata, tengok, elektron pertama dia duduk pada petala pertama, L azimuthal dia kosong, magnetik kosong. Dia punya spin ini kan N, L, M dan S kan.
N dia 1, L0, M0, S0. Ini pun N1, L0, M0, S0 ya. Jadi dua elektron ni, elektron pertama ini, elektron pertama dan elektron kedua, dia mempunyai set yang sama. Jadi tak boleh lah. Maksudnya dia tak boleh, if you want to write down orbital diagram, we cannot in one box, alright, we cannot put electron in same direction like this. Tak boleh ya. Ataupun dia macam ni, tak boleh. Dia dua-dua ke atas, tak boleh. Okey, ini semua salah lah. Begitu juga dengan elektron, kalau kita dua-dua ke bawah ya. Kalau ke bawah ni maksudnya negatif setengah kan, dia punya S ya. Jadi ini adalah N, L, M dan S. N dia memang sama lah. Dia petala pertama, M pun sama, L pun sama, S dia tengok. Sama juga. Tak boleh lah. Jadi maksudnya elektron ni dengan elektron ni, dia mempunyai set quantum number yang sama. Tak boleh ya. Dua-duanya ke bawah. Iaitu S dia sama dengan negatif setengah. Yang ini okey. Kalau kamu tengok, dia ini sama, sama, sama. Ini tak sama. Kan? N dia sama, L sama, M sama, tapi S tak sama. Jadi, dia mesti disusun secara elektron satu mesti berada di atas dan satu lagi berada di bawah ya. Jadi dia mesti susun di atas dulu. We prefer yang upwards. Kalau ada lebih baru kita letak ke bawah ya. We apply yang positif dulu, positif setengah ya. Then followed by negatif setengah. Negatif setengah ya. Jadi inilah, kalau kamu tengok set dia ni tak sama kan. Memang dia unik ya. Yang ini tiga sama tapi dia tak sama yang last kali ni ya. Jadi inilah contoh Pauli exclusion principle ya. Dia elektron tu dia mesti mempunyai set quantum number yang tidak sama untuk setiap satu elektron. Okay. Alright. So Hans rule. Okay, Hans rule ni adalah another rules ya yang di-applied untuk write down electronic configuration. Maksudnya di sini dia kata elektron ni disusun, yang pertama mesti susun yang ke atas dulu. Alright. Okay. Yang maksudnya dia susun yang ke atas. Okay. Jadi kalau ada dua macam ni kan. Kalau carbon macam ni. Carbon macam ni sekolah menengah kita belajar macam mana. 2, 4 kan. Okay. Sekarang kita tak mau. Kita susun dia 6 elektron ni. Kita susun dia according, pertama kita tengok afbau. Dia adalah 1s. Okay. 2s. 1s2. Okay. S dia maksimum elektron bagi S adalah 2. P adalah 6. D adalah 10. F sama dengan 14 ya. F14. So that means 1s2. 1s2. 2s2. Jadi total dia berapa dah sini? Ini kan total elektron kan? 4. Jadi dia nak 2 lagi. After 2s is 2p. 2p berapa lagi dia nak? 2 ya. Ini. Outbound ni kan. Dia 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d kan. Yang arrow macam ni tu. Tengok balik nota tu. Dia daripada sini kamu akan dapat susunan seperti ini. Daripada sini kamu boleh write down di electronic configuration yang ini ya. So 1s maksimum 2. Okay, kita nak susun 6 elektron. Jadi 2, 2, 2 ya. Jadi total 6. Jadi kalau kamu tengok sini 1s2. Nampak ni? 1s2 ada 2 elektron kan. So dia prefer atas dulu baru letak bawah. And 2s2 ya, 1s2 and then 2s2 ni 2s2 dia letak macam ni 2 dan 2p2. Jadi kalau 2 dia tak boleh macam ni ya. According to Hans ni, you cannot write down macam ni contohnya. Ini salah lah. Ataupun you letak contohnya di sini. Satu di sini, satu di sini. Tak boleh. Ini pun salah. Ataupun kamu letak dua-dua di sini contohnya. Ini pun salah ya. Dia mesti susun daripada yang paling rendah, okey, ini sampai ke paling tinggi. Okey. Jadi kalau 2 elektron dia mesti susun satu di sini, satu di sinilah dan menghadap ke atas. We prefer yang ke atas dulu. Okey. Jadi kalau ada ada lebih daripada 2 elektron, kita kena isi according to Aufbau jugalah. Kalau ada 3 contohnya, 2p3. 2p3. Macam mana? Jadi ni 1 ke atas, 2, 3. Okey? 2p4. Macam mana? Kalau 2p4. Dari isi sini 1, 1,
Satu, yang keempat dia akan reverse di belakang dan ke bawah. Okey. Jadi kalau 2P4 contohnya, okey, kalau 2P4, 2P4 dia akan buat seperti ini ya, 2P4. So dia akan 1, 2, 3, 4. Macam tu. Kalau 2P5 tambah satu sini, 2P6 sini. Kalau ada lebih lagi, 7 pergi belakang, tambah di sini ya. Dia ada kotak lain pula lah. Lepas 2P kan 3S kan. Dia pergi kotak 3S pula. Okey. So, kalau S dia ada satu kotak, kalau kamu tengok di sini, kalau S dia dalam orbital diagram ada satu kotak. Okey, kalau P dia ada 3 kotak dan kalau D dia ada 5 kotak ya. Jadi P kan dia ada PX, PY dan PZ kan. That's why dia ada 3 kotak ya. PX, PY dan PZ. S dia ada satu kotak je because dia S tak ada, PX, PY tak ada kan. Kalau D 5 kotak, dia ada DXY, DYZ, DXZ, DX2Y2 dengan DZ power of 2 ya. Okay. Alright, look at the example. How to write down the so this is 3 rules ya to write down the electronic configuration ya. Pertama dia gunakan Aufbau, lepas tu Pauli and then Hans rule ya. Jadi kena rules, ketiga-tiga rules ni kena berjalan serentak jika nak menulis orbital diagram dalam satu ataupun write down the electronic configuration dan orbital diagram untuk satu sesuatu atom lah ya. Jadi contohnya di sini potasium ya, potasium adalah 19 dia punya nombor atom kan. Jadi kalau sekolah menengah dulu kita belajar macam mana? 2881 ya. Jadi sekarang tak boleh pakai sistem ni lah. Kita tukar menjadi macam ni ya. Ini adalah dipanggil SPDF notation ya. Ini dipanggil SPDF notation ya. Kalau satu lagi adalah orbital diagram, adalah yang ni. Yang ini dipanggil orbital diagram ya. Tetapi biasanya untuk melukis orbital diagram kita kena lukis dia punya ini dululah. Daripada SPDF notation ni, daripada sini baru kita dapat orbital diagram dengan mudah lah. Kalau kamu terus buat orbital diagram dia agak pening sikit lah. Sebab daripada sini ni kalau kamu dapat ini, then kamu cuma simply write down ni 1S, ini 2S, and then 2P dia 3 kotak, 3S, 3P 3 kotak, and 4S 1 kotak macam tu ya. So that means daripada SPDF notation ini, you simply can get the orbital diagram. Bukan jarang lah, dia lebih sukar sedikit lah kalau kamu tiba-tiba terus dapat orbital diagram ya. Jadi kalau soalan tanya orbital diagram, memang sebenarnya kamu kena buat SPDF notation dia dululah, ataupun electronic configuration dia supaya memudahkan kamu dapat jawapan orbital diagram ni ya. Jadi kalau tengok sini 19 dia isilah. Okey, jadi pertama kita kena buat dulu dia punya ni 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D ni kan. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D dan sebagainya ya. Ikut susunan ini. And then after that, you tengok elektron dia berapa? 19 kan? S boleh isi 2, P boleh isi 6, D boleh isi 10 ya, F 14. Jadi 2 maksimum, 6, 2, 6. Jadi berapa tadi? 12, 14, 16, 18, 19. Ya? Macam itulah kaedah dia. Alright, untuk magnesium for example, kalau sekolah menengah kita 282 kan? Sekarang tak ada dah macam ni. Kita tukar dia macam ni. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, and then kita isi elektron ada 12 ya. Ni 2, 6, total dia 10 campur 2. Jadi 12 ya. Yang di atas ni merujuk kepada bilangan elektron ya, dan kita kena ingat bahawa S dia cuma maksimum 2, P 6, D 10, F 14 ya. So this is how to explain example 16 dalam nota kuliah. Okay, example 17 pun guna kaedah yang sama. Okay, bolehlah cuba-cuba ya. Cuma dia di sini dia kata remove elektron kan, jadi buang je lah. Okay, buang elektron. Begitu juga dengan di sini dia buang dia apa? 4 plus maksudnya buang elektron. Jadi tinggallah buang yang di belakang sekali ya. Okay, jadi ada jawapan di situ. Lepas ni kita masuk yang chapter 16 pula sikit lagi ya. Okay.